everyone, welcome back. We have pudding with me. It's her night time already. She's asleep earlier than human and wakes up later than human. So this style of scarf, this is actually a gift to my mother during Teachers' Day last year, because Teachers' Day last year happened shortly before Ramadan. Yes, on a daily basis I'm not going to buy it. I'm squarish. My face is square. You know, you can be quite creative when wearing scarves during time of desperation. Do you want to switch? Okay, baiklah. Tadi saya dah buat operasi membersih rumah. Cuma ianya lebih kepada tempat tertentu saja. Jadi, saya telah membersihkan kawasan ruang tamu yang selalunya menjadi tempat untuk orang lalu lalang sahaja. Kami ada satu lagi ruang tamu. Tapi ruang tamu ni lebih kepada untuk solat, untuk berehat, dan tempat sepatutnya ada baju, baku-baku baju semua kat situ. Tempat untuk rehat tu tak ada berapa nak ada lah. Tu tempat rehat kucing, bukan manusia. Manusia macam selit-selit je. Kalau ada pun tempat kau boleh rehat, kau akan jadi tempat macam taman permainan kucing. Badan kau tu dia lompat-lompat. Cerita pasal kucing ni banyak. Kalau buka kitab kan, macam dulu kalau duduk dekat hostel dengan kawan-kawan, memang cerita pasal kucing je. Suara saya sebenarnya bila naik lagi tinggi, dia akan jadi nyaring yang macam macam nyamuk, macam semut. Dan memang tak ada kelebihan. Orang ingat selalu saya macam marah je, sebab suara tu adalah dalam frekuensi yang tak sepatutnya manusia ada lah. Macam kau nak buat apa kau nak kena nyamuk kan. Sebenarnya benda tu yang saya sedar sekarang adalah suara tu saya akan guna untuk panggil kucing. Senang nak panggil kucing kalau pakai nada suara yang nipis macam nyamuk tu, sebab diorang punya pendengaran tu lagi tajam dan dia tahu kita panggil dia. Bila cakap dengan kucing, tengok dia masa tu kucing je. Tengok aku cakap sampai habis pasal kucing. Banyak sangat kucing kat rumah ni. Kucing pun ia akan ada perasaan untuk mengada-ngada macam manusia. Jadi kita sebagai manusia ni kena faham lah, kucing ni dia tak ada nak berfikir macam manusia. Kita kena berfikirlah untuk keselamatan dia, bukannya untuk diri kita je. Kucing kalau dia tak suka kita, hidung dia kan, semua benda yang dia bawa kita, dia akan macam buat sesuatu. Contoh macam cakap, tarik-tarik, keluarkan benda-benda yang tak senonoh lah. Pulak tepi, jatuhkan barang lah. Buku dia tarik. Buku tu kadang-kadang beg ke apa, dia akan tarik, bawa sampai, suka hatilah dia nak bawa sampai mana. Kucing ni sebenarnya perangai macam manusia. Cuma kalau kita ada seekor kucing sahaja, kita tak nampak personality dan cara interaksi kucing kita dengan kucing-kucing lain. Sebab kucing-kucing ni dia cepat cemburu pasal manusia. Tengok kalau cakap dalam bahasa Melayu lain, cakap bahasa Inggeris lain. Ini sebab tak biasa cakap bahasa Melayu depan kamera. Kalau dah biasa, memang kena keluarkan buku panduan untuk faham apa yang saya cakap. Sebab masa kecil dulu pernah tinggal dekat Kelantan. Suara aku jadi deep, jatuh gila. Terus decibel down. Masa dekat Kelantan, mak cakap, Umi cakap dulu bila saya cakap bahasa dialek Kelantan, laju sangat sampai orang Kelantan tak faham pun apa saya cakap. Memang laju. Sebab tu sampai sekarang ada setengah situasi sebenarnya kalau saya dah biasa dan saya sangat teruja untuk bercakap, memang saya akan cakap laju sangat sampai orang pun macam gelak je. Dan memang saya suka cakap sampai orang pun macam tak bertenaga nak bagi respon dah. Dan mula-mula memang terasa, tapi lama-lama tu kena faham lah, sebab orang pun perempuan kaitan. Tapi bolehlah faham maksud kita. Bila perempuan cakap dengan perempuan dasarnya suka bercakap, dia suka mendengar kan, secara apa yang saya nampak. Sebab perempuan ni memang suka perhatian. Tapi saya terlebih cakap kalau macam ada banyak benda menarik untuk bercakap. Macam kucing, kawan-kawan pun macam, kau ni nak cerita pasal kucing satu, setiap kucing tu ada cerita lain. Kucing mana satu kita cakap pun diorang dah tak boleh nak pastikan mana satu kucing yang aku cakap. Kucing satu, dua, tak, ini kucing yang ke-21. Dan bila jadi macam tu,
kita kena pandai-pandai lah. Sebenarnya saya punya skill social ni kurang, sebab bila dekat rumah saya bukan jadi bercakap, saya jenis bagi arahan. Sebab saya ada 6 orang adik. Bila kita ada 6 orang adik, macam kucing juga, perangai lain-lain. Dan kadang-kadang tu dia punya, macam kalau kita main game kan, ada karakter tertentu dalam game. Bila kita tekan dan kita kumpulkan dalam satu team effect untuk satu team, macam bonus point. Tapi macam kalau saya dalam team ni, kira ni saya memberi effect negatif point, iaitu kepandaian menurun lebih kurang 75%. Maknanya diorang boleh berfungsi dalam fungsi-fungsi asas saja. Lain kita tak reti nak buat lah, kita tak tahu. Itu adalah sebab kenapa bila tak tahu kita kena tanya. Dan lebih kepada kalung lebih tahu buat benda ni. Macam aku lahir terus ada karakter tertentu dalam game yang bila kita dapat karakter tu terus like dia punya yang agility 100%, macam tu kan. Macam tu lah karakter saya. Macam terus lahir tu semua terus 100, dah sampai taraf 100. Macam kerja ada nak buat sampai macam tu kan. Diorang macam kebat tu bila kebat buku je, saya still boleh kebat dengan diorang. Tiba-tiba dah tak boleh kalau kalung ada kat rumah. 6 orang satu hari, kita tak cukup masa. Kita tak ada masa untuk semua benda tu. Kadang-kadang kita sendiri nak makan pun tak ada masa. Oleh itu, saya selalu cakap arahan pendek-pendek dan padat dan bernas, dan saya harapkan untuk diselesaikan. Itu pun tak boleh buat. Saya selalu kat rumah sebab cuti semester, cuti sekolah. Semula saya buat sebab tak bawa balik kerja rumah pun. Yelah, assignment nak bawa balik rumah buat apa? Kerja ada aku nak bawa balik. Lagi tak siap, sakit jiwa dia lah. Bila ditanya soalan-soalan kelakar ni, kita akan rasa macam 9 daripada 10 situasi itu adalah soalan yang macam tu. Contoh, boleh tak asingkan barang-barang yang tak pakai, yang tak berapa selalu pakai lah. Sebab saya nak asingkan satu tempat yang mana bila barang selalu pakai, kita nak letak dekat tempat yang sama supaya senang untuk diambil. Kemudian tanya balik saya, perlu ke saya buat macam tu? Sebab nanti kalau tiba-tiba rasa nak pakai dan saya rasa macam tak ada rasa, tiba-tiba nak mati ke? Lah lebih kurang. Tapi cakap dalam hati je, kita jangan melukakan hati insan yang tidak rasa bersalah. Orang kalau tak sedar dia salah, kita menerbitkan ayat yang menyebabkan dia rasa, perlukah aku rasa bersalah? Kita jangan. Kita harus menimbulkan kesedaran pada manusia lain, pada kapasiti kemanusiaan dan pada kapasiti kita sebagai manusia. Kita tak boleh nak terus tekan butang, terus kata hantar supaya kau rasa bersalah. Tak perlu benda-benda tu. Perlu kita lebih kepada selain daripada kata-kata adalah menunjukkan. Lihat, bila kita buat sistem begini untuk meletak barang lebih mudah dan tak bersepah, senang. Tapi kita tak cakap, kita tunjuk barang tu. Sebulan lepas tu senyap lah. Dah tu nak cakap apa kan? Benda-benda simple. Sebab tu hidup saya kena simple. Saya nak kena uruskan 6 lagi orang yang tak berapa simple. Saya sebenarnya dalam diri tak simple pun, tapi sebab ada orang kata complicated, sebenarnya aku tak ingat. Terus bahasa Melayu, ya betul, ada cara Islamik dan sebagainya, dan Islam kan universal. Maka bahasa Inggeris, bila seorang yang bercakap bahasa Inggeris boleh menerapkan nilai Islam dalam bahasa Inggeris yang mana universal juga, jadi dia akan jadi kuasa ganda 2. Macam tu. Makanya bila bercakap dalam bahasa Melayu, kita tak biasa menggunakan bahasa Melayu untuk bercakap pasal isu-isu yang bernas, cuma reti pasal isu hiburan, politik saja, maka kita punya gaya percakapan tidak akan terbentuk. Kalau ikutkan, ini adalah gaya percakapan yang saya tak akan bercakap seharian. Ini adalah bukan polio, tapi cara gunakan gaya bercakap macam ni sebab saya tak pernah bercakap dengan orang yang bercakap dengan gaya bahasa ni, yang mana saya boleh mengaplikasikan, boleh menggunakan apa yang saya tahu. Sebab bahasa ni lebih kepada penggunaan. Berbalik kepada persoalan, sebab bila saya dah mula bercakap pasal satu benda, dia jadi benda lain, dia jadi macam tu. Okey,
baiklah. Apa yang saya suka kau cakap dalam bahasa Melayu, gaya bahasa dia cantik. Itu yang mana berlakunya sedikit kesulitan dan pergelutan bahasa. Tidak ada bahasa yang lebih daripada bahasa lain. Cuma apa yang kita nak cakap tu. Sebab contoh, dalam bahasa Melayu kita ada, ia bergantung kepada macam mana kita dalam bahasa itu merasakan pada sesuatu. Maksudnya, orang yang menggunakan bahasa Melayu tidak suka menggunakan bahasa Melayu untuk berfikir dengan kritis dan bernas dan berfikir pada aras yang tinggi pada setiap masa. Ya, cubalah tengok adik-beradik pun 9 daripada 10 soalan pun dah macam okay. Sebab itu saya selalu menggunakan bahasa Inggeris supaya tapi nampak boring. Sebab apa? Itu lebih kepada bahasa Inggeris untuk pembelajaran sahaja. Maksudnya berfikiran akademik, macam tak ada orang nak cakap benda tu dah kan. Okay. Kalau bahasa Melayu kita nak tunjukkan sempoi sebenarnya santai. Bahasa Melayu itu lebih kepada penggunaan yang sedemikian. Adakah penggunaan itu menunjukkan bahasa Melayu itu martabatnya rendah? Tidak. Menunjukkan orang Melayu ini adalah orang yang bercakap dengan bahasa Melayu Malaysia adalah orang yang mempunyai gaya spontan dalam cakap, ia menerima apa-apa sahaja perubahan daripada konteks luaran masuk ke dalam bahasa kita pun ya, kita boleh menerima apa saja. Cuma kita tak boleh nak menerima teguran yang kasar sebab itulah kuat sentak. Hashtag. Nampak patung kat atas tu, nampak patung putih. Patung putih tu bangsa masuk dalam mesin basuh sebab saya dah cakap kalau duduk atas katil. Sekarang duduk atas katil. Sebab ni tempat paling bersih sekarang. Ruang sekeliling tadi baru dibersihkan. Sebahagia jugalah buat dua benda dalam satu hari. Untuk pre-Ramadan punya basuh, macam spring cleaning for Ramadan macam tu. Sekarang ni tadi basuh, bila kita basuh kita buka, kita terus tarik kan. Kita nak basuh apa yang kat atas ada katil. Macam ada benda yang dah saya dah tahu tu, saya letak kat tepi. Macam wayar kabel aku ni letak kat tepi. Lepas tu pantai kalau pedit tu baru nampak. Sebab nak basuh dengan komputer, dengan cadar apa semua, tak nampak cik. Lepas tu kena marah. Kena marah sebab basuh bantal dia. Kenapa kau tak basuh bantal empat segi? Sebab aku tahu bantal tu empat segi. Bantal tu kalau dah bentuk macam tu, memanglah aku nampak. Bendalah ni, kalau apa, nampak lebih kurang tau. Sebab banyak barang yang basuh hari ni adalah berkala tema kuning, biru, tiba-tiba putih. Gerabak macam tu. Memang tak nampak lah dengan komputer kan. Kalau kita dah kampus memang tak nampak. Tapi sekarang dekat situ lah dia dah ambil balik bantal. Dia tak tahulah berapa banyak peratus dah mengecut ke dan sebagainya. Generasi Y dan muda daripada itu adalah generasi yang bila kita baca tak semestinya benda itu kita akan praktikkan. Sebab ilmu itu perlukan nampak bahasa aku nak pakai ni, penaakulan, banyak muhasabah. Benda tu dalam kepala dulu. Logik ke tak? Relevan ke dengan zaman kau? Praktikal ke tak? Sesuai dengan duit yang kau ada ke tak? Contoh. Maka daripada benda-benda yang saya dapat daripada kita baca, salah satu yang saya guna. Tapi macam guna tu janganlah kau obses. Kita guna janganlah semua benda. Guna benda tu. Contoh nak jadi macam hidup sihat. Takkan semua nak letak K tu dalam mahal gila. Kau nak mati. Banyak duit sangat. Banyak duit tak apa. Tak ada duit tu makan je lah piadu ulam ke whatever. Satu benda yang saya sentiasa letak kalau basuh, macam benda yang kita jarang basuh, bukan hari-hari basuh contoh macam komputer dan sebagainya, dekat tempat softener kan, air selalu akan turun kat situ dulu. So letak beberapa 2 ke 3 titis cuka makan, cuka vinegar putih tu, letaklah benda tu. Pastikan jangan turun kena kat baju ke kat fabric yang kita nak basuh, sebab nanti dikhawatiri akan sifat cuka ni kan asid. Maka janganlah otak kau sama. Saya buat macam tu sebab nak hilangkan bau, dan juga dalam masa yang sama dia kurang serap bau tu. Dia lebih kurang lah, kurangkan peratus kecenderungan untuk menyerap bau. Habis banyak kali aku cakap peratus lantak. Maka ini adalah benda yang saya kata mungkin boleh dipakai oleh anda. Tapi kalau contoh, sebab tadi yang saya basuh ni semua adalah daripada tona cerah. Kalau tona gelap tu saya tak ada jamin lah. Bagus, satu dia akan cerahkan fabric kita. Itulah kalau colour gelap tak tahulah apa efek dia. Kalau colour putih tu dia akan lagi nampak macam hidup lah. Tak nampak kan colour putih, dia akan jadi start jadi kuning dan sebagainya. Dia akan lebih hidupkan putih tu punya
pigment. Janganlah guna harian. Aduh, benda yang kita bukan jarang basuh, macam bukan sekerap mana baju harian lah. Maknanya bukan hari-hari. Senang cerita tu je lah aku. Dah lah kan, akak ni pun tak adalah garang, cuma ikut arahan. Bila cakap 2-3 titis, kau sampai letak satu penutup. Dalam ayat titis mana yang kepala kau dah menitis jatuh? Cuba bagi contoh skala dia. Macam tu lah bila nak cakap kadang-kadang tu kita kena tanya soalan. Dalam ayat yang dinyatakan ada tak sebut perkataan penutup? Tak ada. Titis tu mana hilang? Mana hilang? Lepas tu buat muka je macam tu. Bila dah besar tak ada nak marah. Kita lebih kepada memikirkan soalan. Dalam 10 benda yang aku suruh hari ni, berapa banyak benda yang kau boleh settle sebenarnya? Kenapa tak boleh buat? Kejap lagi kau nak tidur, comforter tak kering lagi sebab bila aku suruh keringkan kau lupa. Lepas tu tak nak buat. Dah lupa, bila ingat tak nak buat. Suruh ni, ini ingat kan. Lepas tu dia macam, kenapa DJ yang kena buat? Sebab kau yang tidur dekat atas comforter tu, bukan kucing. Okay. Soalan dia hebat. Kita kena tanya soalan yang beraras fikiran tinggi supaya dia sedar diri, sedarkan sikit. Dari kecil sebenarnya saya ni memang sentiasa memeriahkan suasana. Macam gaya saya bercakap tu tak sama dengan gaya orang lain cakap. Macam tu lah. Sebab tu lah bila kita meninggalkan impak macam tu dekat orang, bila orang selalu nampak, tiba-tiba tak nampak kan, rasa macam dunia tu macam hamba sikit lah. Kau tahu yang merana sekarang ni adik-adik aku lah, sebab aku macam hamba, tapi macam diorang yang menghambakan aku. Kerja apa yang kau tak faham sebenarnya? Benda tu masukkan je. Aku tak cakap arahan suruh lipat dulu ke suruh keringkan dulu. Aku suruh masukkan je. Macam tu lah. Sebab tu dah hamba. Sebab aku tak sempat nak buat lawak pun. Kadang lawak lah kadang-kadang tu. Diorang macam nak marah dekat aku sebab suruh diorang. Aku kena marah sebab suruh diorang. Diorang marah kat aku. Tapi itulah, kalau ada adik-beradik tu macam tu lah. Sekarang ni aku ada lebih kurang 20 ekor kucing, termasuk anak kucing. Anak kucing ni bila kecil kau kena ajar. Bila kita cakap, kena diorang faham apa yang kita cakap. Dia faham je, cuma daya fokus diorang 5 saat je. Kena bawa diorang pergi kat depan mata kau. Jangan buang merata-rata dalam pasir. Tapi lepas tu aku pula yang macam rasa kelakar. Dia buang dalam pasir. Pasir tu jatuh kat tepi tu, dia buang dalam pasir, tepi kotak tu. Lepas tu aku macam kena bagi arahan lain. Buang air dalam kotak. Faham tak? Dia macam kelakar juga. So aku rasa macam bodoh. Macam kucing aku lebih pandai daripada aku kadang-kadang kan. Macam, tapi bagusnya kucing ni mengisahkan. Macam menunjukkan kau pun, kau rasa kau pandai, kau bodoh juga. Kucing kotak dan pasir pun tak terbeza. Kucing tu kadang-kadang dia pergi jauh tau. Tak tahu lah jauh mana nak pergi sampai dia lupa nak balik. Ada kau ingat laki orang je tengok balik rumah, kucing kau pun tak ingat. Aku pergi makan pun tak nak balik. Tak tahu nak cakap apa. Dia pun benda kau ingat ni rancangan apa, dia cakap kasih. Banyak sebenarnya cerita. Tapi itulah setakat tu je lah kot. Sebab kau tu biar mak aku nampak pakai macam ni tengah malam buta dalam bilik. Gila. Itulah salah satu tidak berapa kelakar. Pasal kalau kau kena tutup orang malam. Tapi kau nak cakap macam tu lah kan. Kalau tak aku cakap, tunjuk gambar kucing aku je, dah kejadah pula kan. Ni kena buat double cleanser baru dia macam sudah dia jerawat kat sini tu tadi. Kalau buat double cleanser, kalau pakai toner konsisten lah. Kalau kau rasa kau tak mampu buat tu je. Double cleanser tu malam je lah. Kau janganlah buang terbiat banyak sangat. Buang kau punya apa yang kau ada. Kulit kau pun tak nak. Okay, kalau banyak kali pun, kalau siang pagi tu sebab kita dah menghasilkan minyak sendiri. Kita menghasilkan minyak adik-adik. Tak payah pakai pencuci muka je. Maka pencuci muka kalau beli, jangan beli yang macam deep cleansing. Kau pakai hari-hari, tidak perlu deep cleansing hari-hari. Pakai yang macam kalau saya pakai untuk sensitive skin. Maka dia punya kesan tu untuk sensitive skin, tapi sesuai untuk kita buat double cleanser dan pencucian biasa. Bila waktu siang kita hasilkan lagi banyak sebab kita pergi satu rumah aku ni penuh habuk apa semua kan. Sebab tu lah sebelum tidur buat double cleanser, kemudian pakai toner.
Toner cari macam, kalau saya pakai Class punya toner tu dan ada labu punya, okay je. Tak perlu nak, dah tahulah harga dia tu macam mana kan. Janganlah guna macam harga RM9.90. Gunalah macam dia cakap, guna sikit je, macam kau tekan sikit je dia punya cuci muka tu dah. Aku tak payahlah buat sampai tangan separuh, tapak tangan ke whatever semua tu. Tak perlu. Kita hidup ni kena bersederhana. Bukan dekat tengah sekali. Halah, aku nak ajar. Tapi sebenarnya tangan saya ni memang nampak macam lembab. Sebenarnya ini keturunan mak saya bertangan macam ni juga. Tapi seronok tangan ni kau nampak orang Melayu cakap tangan menjadi. Tangan menjadi macam ayah saya, dia pada kebun, apa yang ditanam semua menjadi buah apa semua. Macam mak saya pada ngurut. So turun lah kat saya tak kebun, tapi macam kalau nak masak, mak ayah saya pandai masak. Saya masak apa yang saya nak makan. Sebab dah duduk kat rumah ni, kau janganlah mak kau nak masak ayam masak merah, kau pun nak masak ayam masak merah dalam masa yang sama. Nak perang ke apa kan. Sebab tu saya masak benda lain. Sebab tu saya sukalah membakar, sekali jenis bakar tu. Dan memang tangan saya memang macam ni. Kerja lah aku macam mana pun kat dapur tu, aku tarik kabinet whatever semua tu, tangan tu still akan macam ni. Lepas tu aku nak buat macam mana. Tangan orang lain macam nampak kasar. Tangan ayah saya memang kasar sebab dia jenis suka bertukang. Dia suka buat pisau. Aku cakap suruh naik, tapi kelakar aku tu tak parang. Sebenarnya pisau kan, kalau betul-betul tajam, kau tolak sikit je nak belah tembikai pun dah senang sebenarnya. Pisau tu, saya suka kumpul pisau. Dia macam-macam jadi pisau sebenarnya. Ada yang macam gigi buaya. Itu adalah antara pisau yang paling fleksibel lah, sebab grip dia kuat tau. Macam kau nak potong timun samurai style tu, macam kau boleh buat macam tu je weh. Dia tak berasa pun. Gila kau, dia makan sentiasa tajam. Kau jangan buat gila. Dan pisau roti dan pisau pelantar, itu tak perlu asah pisau lain tu asal lah. Maka kalau macam orang macam aku ni nampak 3-4 pisau ke, aku tak takut untuk cedera sebab pisau. Aku macam dah kena dah, tapi ni aku dah sagat lah, aku dah benam pisau dalam kuku semua tu kan. Aku lagi takut macam benda orang macam kenapa kau boleh luka. Contoh dia pekat tersepit tangan sendiri dekat robot slide. Aku terjadah aku nak buat benda bodoh macam tu, tapi benda tu terjadi kat aku. Kadang tu macam kuku jenis yang cengkam, so tepi tu dia akan, kalau tarik dia akan luka sikit pada kuku. Itulah macam indahnya ciptaan Tuhan. Dia ciptakan kaki aku ni jenis yang macam ada satu jari kaki yang akan macam kulit belakang tu macam nipis, pendek dan nipis daripada jari yang lain. Kalau salah tarik tu kan macam ni tu, Alhamdulillah yang tu memang dia akan luka belakang. Cupin telinga yang belakang itu kau tertarik lebih sikit, memang sakit weh. Dia macam kulit kau terbelah habis macam sebab halus sangat dan nipis. Distribution dia kelakar. Itulah antara aku punya ni, kulit dia akan jadi banyak gila. Dia akan mengeras macam keras tu macam kuku. Benda paling kelakar adalah bila kau potong kuku, kau kena potong benda tu sekali. Kau tak memang ada macam bucu, dia akan tumbuh menegak sebab dia kulit dia bukan benda yang dibentuk. Kalau tak nanti kan kau buat macam ni kan, dia akan, dan kita kenalah bersyukur kan. Maka bagi aku okey je. Cuma aku nak beritahu je lah, sebab kadang-kadang orang tengok cara aku potong kuku macam kau nak potong apa kan. Itu je lah aku nak cakap. Memang kalau aku membebel memang panjang. Aku nak suka bebel all night pun boleh. Okay. Itu saja. That's all. So that's all. How the rhyme is like. Okay, that's all. See you next time. Goodbye. Yeah, my sister said this is stupid, but this is necessary. Bye.